ke lu punya tempat gua sudah tetap sama lu tau. Seram ni. Besar sangat ke lubang hidung kau. Apa ini? Biadab, ini kurang ajar. Ini tarik balik, ini biadab yang bertuah. Memang kurang ajar, ini bawah mata layak duduk sini. Samsing. Takut. Lu buat apa kat sini bro? Tempat busuk hapak ni. What you want? You nak gaduh dengan saya? Ini time. Hei, lu sembang Lu hantam Kasih matiin hari satu kali. Kepala otak kamu. Lesen kau cakap. Hei, lu, gua, Regan, karaoke, 5 star, perempuan. Barulah selesa. Fuck you. Kepala bapak engkau. Wah, pun sudah bosan tengok lu punya muka hari-hari lu tau tak? Ni. Buah apa tu? Tu buah apa? Buah bangsai. Subhanallah. Weh, buah apa? Buah bangsai. Ini bukan bangsa. Sayo ni lu jual. Sayo kita jual 1 kilo 3-4 ribu bro. Ini 1 kilo 3 ringgit lu mau jual kah? Di sekolah kan ini tak ada sekolah. Saya Ini tak ada sekolah. Ini berhormat. Kasih sengalah. Boleh cepat bagi tu aku ni. Sayo. Kalau lu tak boleh tutup dia punya budak punya mulut, kasih kau tutup dia punya mata. Hidup baru bro. Hidup lama yang gemilang. Hidup baru lu apa cerita bro? Apa? Tiada maaf bagimu. Ni, maruah keturunan saya ni bang. Dah tercala beyond repair tu bang. Tengok kepala botak kau ni nak buat apa? Sabar. Ada apalah kau anak muda macam ni? Ada apa? Papa si.